Assalamualaikum. Hari ini kita ada sebiji Honda RNC. Kita nak tukar lower arm, tukar bearing tayar. Nampak ni barang dia. Masalah dia bila jalan berdengung. Kita cek dia punya bearing ni dah rosak. Ah tu. Ni bearing tayar ni. Dah bunyi bising lah. Lepas tu lower arm push pun dah pecah. Engine mounting pun kita tukar sekali. Engine mounting dia. Push dia sini pun dah lembut. Dia dah lembut dah. Ini kan dia nak buka mounting engine lah. Tengok macam mana dia buka. Sekarang ni kita nak buka engine mounting ya, Honda RNC. Daripada sini kita boleh nampak dia dah pecah ah dekat kawasan ni. Okay, jom kita tengok dia buka. Okey, buka. Oh, dah putus lah dia punya. Jom kita tengok apa dia punya ni. Okay. Ni mounting dia. Okey, mounting baru sana. Kita tengok mounting baru dengan mounting lama apa berbeza. Ha ni. Ni mounting lama ni ya. Nampak ada lubang kat sini. Tu dah dah pecah dah. Okay, ni. Okey, yang barunya. Yang baru punya cantik. Ha, dia patut ada gap macam ni. Ada gap macam ni ya. Tu pasal bila kita masuk gear enjin vibrate. Lepas tu pasal aircon pun enjin bergegar. Up ni. Kita kena check engine mounting ni. Engine mounting. Nampak tu? Pecah. Yang nak tukar engine mounting boleh datang dekat LAN Automotive Engineering Work. Dia memang sini memang tempat buat dia. Dia punya alamat kedai ni. Okay. Sekarang kita tengok. Sekarang ni kita nak tukar bearing. Honda RNC ya. Ni bearing baru dia. Bearing baru. Ni yang bearing lama yang rosak tu. Dia punca masalah benda ni. Bila bawa bunyi berdengung je bearing ni. Kita check bearing rosak. Ni boleh pasal. Eh? Pasang dia cukup senang je. Dah siap, dah ada bearing baru. Pastikan skru ni buka balik. Dia ada sebiji skru, buka yang ni. Pasang skru. Ni yang lama ni. Pastikan lock ni, ikat lock balik. Yang tengah menonton, boleh tekan button subscribe ya. Tekan button subscribe dan share. Kalau ada Honda RNC, nak check bus, nak custom bus, nak buat bus, tukar engine mounting, semua boleh kat sini. Honda RNC ni, kita tengah pasang lower arm dia. Ni lower arm dia kita dah tukar bus, nampak? Dah tukar bus baru. Dia dekat sini kita orang boleh tukar bus saja, tak perlu nak ganti besi ni sekali. Boleh. Ni yang mounting dia. Nampak dah pecah ha, dia punya ni. Dah keluar minyak. Dah siap dah. Jari kita nak test Honda RNC dah. Sebelum tu kita ikat dulu pakai tangan. Ok, dah siap. Dah siap.
Alhamdulillah.